Okey, salam dan salam sejahtera dan uh, selamat malam uh, Saya nak <coughs> mengkritik ataupun nak mengulas sedikit Berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh YB Ahmad Fadli uh, Yang mana uh, YB Ahmad Fadli ini adalah ketua uh, ataupun ketua penerangan PAS Pusat Yang pada saya uh, kritikan berkenaan dengan tarif ataupun isu membabitkan kadar ya bil, ataupun kadar untuk turunkan bil elektrik yang mana 9 19%, 19% ya dia jawab yang mana mendapat kritikan hebat daripada rakyat ya jadi saya lihat dia cuba nak menerangkan satu perkara yang akhirnya menjadi orang kata trending ya menjadi kritikan hebat oleh rakyat menunjukkan kurangnya fahaman ataupun lebih kasarnya lagi uh, sangat bodoh ya eh? dalam isu dia mempersoalkan uh, tarif elektrik ni. Yang mana dia kata di sini Pak Ali guna elektrik uh, kurang lebih uh, 1800 kW uh, sebulan. Uh, dulu bil dia dalam 480 lepas tu tarif baru penggunaannya 1500 uh, kena uh, 37.03 sen. Tambah uh, pula cas uh, RM10. <laughs> Jadi benda ini mendapat kritikan tau. Jadi uh, saya lihat Ahmad Fadli sehari apabila dia mengulas isu ini. Yang mana dia menyebut perkara-perkara yang pada saya wajar. Kalau uh, Pak Ali yang dia cakap ini dapat bil elektrik yang agak mahal. Kerana dia kata di sini. Pak Ali bersama isteri 5 orang anak. Ada tiga ekon, dua peti ais, mesin basuh, water heater, kipas siling di setiap bilik dan lampu lampu LED yang menyala sepanjang malam. Tak peliklah penggunaan elektrik, dia boleh cecah sampai uh, 1800 kW sebulan. Ini yang Ahmad Fandi nak ceritakan ni rumah YB PAS ke ataupun rumah YB Fandi Sari sendiri. Ini bukan B40, Orang tua saya yang dekat kampung pun tak ada aircon sampai tiga dekat rumah. Tak ada peti ais sampai dua. Mesin basuh. Saya lihat begini ya. Isu bil elektrik ni. Kalau dah macam ini lah dia punya cerita. Memang banyak lah. Dan saya tak tahu ya bil elektrik dekat Semenanjung. Sebab di Sarawak ni. di rumah saya ada dua. bukan rumah saya. Rumah orang tua saya ada dua. Aircon. Ada dua peti sejuk Ada satu mesin basuh <laughs> Awal lagi eh Dan water heater tak adalah uh, Kipas ada Kipas banyak Lampu LED ni uh, Tak adalah Tapi Bil elektrik Sentiasa murah Okey saya ambil rumah ni eh Rumah yang saya duduk ni Bilik tu semua ada ikon Ruang tamu ni ada ikon Ada tiga ikon rumah ni uh. Dan bil elektriknya cuma 100 lebih Kadang-kadang aircon -kadang saya lupa tutup... Uh, sentiasa berpusing aje lah Aircon tu 24 jam... Tapi tak adalah sampai... Bil mendadak naik macam ni... Jadi saya tak tahulah... Ini... Yang Ahmad Fadli Sari nak jelaskan ini... Uh, betul atau salah... Tapi saya ambil uh, kenyataan... Yang dikeluarkan oleh... Akman Nasir dalam menjawab isu ini... Akman Nasir sebagai... Ahli Parlimen... Uh, Johor Bahru... Yang sebelum ini ada kontroversi Berkenaan dengan pemilihan parti Tapi jawapan yang dikeluarkan oleh Ahmad Nasir Dalam isu ini uh, Dia menjawab bahawa Pak Ali menggunakan bil elektrik Sebanyak 1800 kW Hanya di cas RM480 Disebabkan gaya Fad, Ahmad, uh, YB Al-Fadli Seperti tidak pernah membayar bil elektrik Jadi saya bantu beliau kirakan Penggunaan bil elektrik uh, 1800 kW yang di Charge. 1167.87 dengan menggunakan tarif sedia ada. Saya tak saya tak sarankan YB Fadli untuk membantu kiraan anggaran uh, bil elektrik yang lain uh, lagi tapi kiraannya menyimpang jauh dan dikuatari ya, dikuatiri uh, untuk menyebarkan ajaran sesat. Uh, ini kata nilah uh, Ah, sih terhadap uh, YB Fadli ya? Jadi apa yang saya lihat di sini geng-geng pemimpin PAS ini sebelum nak buat kenyataan kenapa orang seperti Ahmad Fadli Sari yang menjadi ketua penerangan PAS Pusat tidak belajar dulu ataupun bertanya dengan geng-geng PAS yang lain yang lebih bijak dalam isu ini. Saya rasa lebih baik geng-geng PAS ni mencari orang yang hebat, mencari orang yang pandai dalam isu yang macam ni tau Jangan mereka sembrono Keluar kenyataan media Dalam media sosial Nanti Media masa ambil Orang kritik Orang kutuk Memalukan Sebab kamu bertaraf YB Kalau macam ni nak jadi menteri Kalau macam ini pas nak menguruskan negara Isu nak membuat perkiraan Dengan biletrik pun Pas tak mampu Macam mana pas nak mem mem Mentakbir negara Kira-kira mudah macam ni pun pas tak boleh. Ha. Jadi, kritikan pas ini pada saya songsang lah. Dan akhirnya dia mendapat kritikan tau. Gelak yang ada yang dia dapat ni, orang ketawa dengan nama Fadli Sari ni, 400 lebih tau. Ha. Orang ketawa dia, dia punya bodoh ni. Kebodohan yang dia buat ni akhirnya mendapat liputan daripada orang. Jadi janganlah jadi ketua penerangan macam ni. Nampak sangatlah uh, Ahmad Fadli Sa'ri ini bertaraf walaon kampung aja. Kalau ini, kalau inilah sikap ketua penerangan PAS pusat ya. Macam mana PAS-PAS yang lain? Macam mana walaon-walaon dia? Kalau ketua penerangan PAS ni Level dia ketua penerangan PAS pusat Level dia mewalaan walaon kampung Agak-agaknya walaon kampung tu level dia macam mana lagi Sebab itu Jadi saya tengok kritikan dia Lepas tu apa lagi yang dia buat di sini Pasal isu elektrik Lepas tu saya tengok Berkenaan dengan Dia mengkritik Kerana Kedai Dobi tutup. Kedai Dobi tutup. Pun dia salahkan pas. Eh, pun dia salahkan kerajaan yang ada. Perniagaan ni ada turun, ada naiknya. Dan bagaimana kita nak mempromosikan perniagaan. Jadi saya lihat kalau Ahmad Faldi sehari. Kerana kedai Dobi tutup, salahkan kerajaan. Ini bodoh lah. Kan? Kita bisnes Banyak Cina yang buka bisnes tutup tau Banyak juga yang berjaya Tapi kita kena ada strategi Kalau kita buka kedai dobi Dan kedai dobi itu Kurang bersih Tak ada keistimewaan apa dekat kedai dobi itu Orang tak nak pergi lah Orang pergi kedai dobi yang lain lah Di kawasan saya ni Di bawah ni Tempat saya duduk ni Ada satu kedai dobi Dia buka 24 jam Memang ramai orang pergi Padahal di setiap rumah ni... Ada orang... Ada mesin basuh dan sebagainya... Tapi kedai dobi di sini... Tetap laku... Jadi... Sama juga... Yang dia buka ini... Kalau kau buka dekat cerut kampung... Orang kata memang... Lepas itu tak ada pula... Marketing kau yang bagus di situ... Memang orang... Tak naklah... Jadi... Pasal kedai dobi tutup pun... Kalau Ahmad Fadli Sari nak salahkan kerajaan... <laughs> Lawak lah sebab pada saya banyak bisnes lain yang kita boleh buat. Dia kata apa di sini Ahmad Fadli kata inilah era Madani. Alamak ai. Pasal kedai dobi salahkan era Madani. Bisnes beb ada ada naik turunnya. Dulu kalau kita ingat ya zaman uh, internet ni baru ada ya. Siapa yang ingat? Kedai internet. Kalau kita nak cari apa-apa maklumat Kita kena pergi kedai internet Waktu tu kedai internet banyak buka kan Akhirnya ada apabila orang dah pasang wifi dekat rumah uh, Kita dah ada semuanya di rumah dan sebagainya Akhirnya hari ini Orang dah tak pergi cari lagi kedai internet Dan akhirnya tutup Sebab internet dah murah Orang dah boleh sambung daripada telefon dan sebagainya Dulu uh, Dululah kulah jadi bila Perubahan-perubahan itu kita kena ikut yang terkini. Mungkin kedai dobi kita masih lagi pakai mesin yang lama ataupun kita tidak ada uh, orang kata menaik tarafkan kita punya kedai. Memang berlaku macam tu. Sebab itu, orang bisnes ni dia kena cepat melihat ke depan. Jadi kalau pas berbisnes cara model lama, hanya menjual agama, memang tak dapatlah. Persaingan memang sangat ketat memang sangat cepat hari ini banyak kedai-kedai yang dah tutup sekarang ni kedai-kedai yang orang kata tradisional eh banyak yang tutup kerana apa kerana kemajuan kelajuan media sosial tu sama juga dengan uh, sekarang ini marketing marketing barang dan produk sebagainya orang marketing dalam TikTok saja eh. harga dekat -tik TikTok lebih murah dan akhirnya Orang tak perlu lagi. Orang yang berniaga tak perlu lagi untuk orang kata pergi ke kedai untuk membeli. Orang boleh membuat pilihan dalam TikTok aja, dekat Facebook dan sebagainya. Jadi pas tak bolehlah berniaga cara lama. Saya kalau sebut berkenaan dengan perniagaan ni dan kita salahkan kerajaan madani ataupun kerajaan-kerajaan yang akan datang itu tak betul. Jangan Pak Fadli sehari nak salahkan kerajaan berkenaan dengan uh, apabila geng-geng dia tak berjaya dalam bisnes. Kita banyak, saya banyak melihat tau. Contoh kita ni. Saya mungkin uh, dalam video-video uh, yang lepas saya bercerita tentang isu orang kita ni. Uh, orang kita ni kalau berniaga kita lupa. Kita tidak ramai yang Menjadi Walaupun orang kritik dia lah Alif Sukri tu Dato' Arif Sukri tu Saya suka dengan cara dia Itu adalah seorang Pada saya anak Melayu yang saya uh, Hormati uh, Dia berjaya dalam dia buat bisnes tau Kalau kita tengok ya eh, Kebanyakan Orang kita lah Orang Melayu lah Kawan-kawan saya yang Ramai yang buat bisnes dulu Apabila mereka buka kedai makan kan Sebelah Melayu Sebelah Melayu Sebelah Melayu dia bersaing ni. Dia bersaing tiga orang. Kalau kita perhatikan, ketiga-tiganya sama tau. Satu yang kita boleh tengok, yang kita boleh tengok eh, dalam mereka berniaga ni tadi, mereka lebih kepada apa? Bukan nak menaik tarafkan perniagaan itu. Tetapi perniagaan itu semakin hari semakin ya kalau kawasan dia semakin ya makin kotor, makin tak tak kemas, dan semakin hari tidak ada penambahbaikan apa bila mereka untung kerjanya mereka otaknya nak bukan semua ya tapi rata-rata saya tengok banyak mereka tak menambah baik mereka tak lihat produk-produk baru yang perlu mereka buat makanan-makanan baru yang mereka boleh tambah lagi nilai untuk kedai mereka tak ada air yang kita buat cara bancuh air kadang-kadang boleh tembus ke dinding boleh nampak tu susu kurang tapi gula banyak Gunakan air gula, gunakan susu sedikit untuk jimatkan. Akhirnya harga yang kita melambung mahal. Ini kita yang kita tak jaga kualiti lah. Uh, jadi banyaklah faktor-faktornya. Kita lebih kepada bila dah kaya nak tambah bini. Kan? Bila bila ada duit lebih kita nak beli kereta fire, nak beli sport car. Tapi China tak macam tu. China dia lebih kepada penambahbaikan bisnes mereka. Jadi macam ini. Kalau macam Ahmad Fadli Sari Sa ni cerita ni. Kedai tutup ni. Macam saya. Yalah tutup lah. Kalau kau buat bisnes macam ni. Dia salahkan Madani ni. Ahmad Fadli Sari. Sa Inilah era Madani dia kata macam ni. Lepas tu kedai Dobi ni tutup. Kan nah, ni. Yalah dia tunjuk lah ni. Kedai orang Islam kan. Orang Melayu. Nah. Jadi dia kata. Pelanggan terakhir sebelum kedai Dobi ni ditutup. Dia kata. Setiap minggu saya sebuah kedai sana. Saya selesa dengan kedai itu. Sebab semua mesinnya guna QR code dan untuk pembayaran tak perlu wang siling namun kunjungan saya kali ini dia kata terasa sangat berbeza hanya terdapat seorang individu rupanya pemilik kedai, kedai dobi itu pemilik kedai dobi menyapa saya dan berkata Encik Encik pelanggan terakhir saya hari ini hari terakhir saya beroperasi kejap lagi lori datang dan angkut mesin-mesin ini nah jadi bisnes ni tak bolehlah <laughs> amat Fadli Sari nak salahkan kerajaan kan Bisnes hmm. Sekarang ni bisnes paling bagus Kalau saya nak buat bisnes Online ya Dekat TikTok Stok semua letak dekat rumah Jual online Kawan saya dia buat bisnes online Melalui TikTok, melalui Facebook Dia buat live Follower dia bukan banyak pun Follower dia 30 ribu Tapi kualiti punya follower Sebulan penghasilan dia pun boleh pergi 30 ke 40 ribu bersih hanya jual melalui TikTok dan Facebook saja. Ha. So itulah bisnes, tapi bila kita dalam keadaan orang kata meningkat, kita kena bersiap sedia. Hari ini mungkin kita boleh menggunakan platform TikTok, akan datang ada lagi platform-platform baru dan cara-cara bagaimana nak mempromosikan bisnes kita yang mungkin lebih afdal dan lebih cepat. Tuh. Jangan buat lawak lah. Semua benda yang dikomplain oleh Ahmad Pandisari Sari ni semua salah kekerjaan. Sama lah wak jargon. Wak jargon pun sama. Hasut pemandu grab. Lepas tu salah kekerjaan. Grab di bawah uh, Menteri Keuangan. Ini pun masih banyak orang yang bodoh. Nak mengikut. Nak mendengar cakap dia orang tu. Jadi saya pun tak tahulah apa dalam otak geng-geng PAS ni, pemimpin-pemimpin PAS ni buat kerja tak fikir, buat kerja, buat kenyataan, tak buat kajian. Lepas tu bila dikritik oleh orang, malu. Pak Ali ni bukan B40 ni tau. Pak Ali ni kalau inilah label Pak Ali yang dicakap ni, ini bukan orang miskin dah. Ini orang senang jadi janganlah Saya harap Mak Fadli Sari padam je lah posting tu Jangan memalukan diri Nanti dibaca oleh seluruh rakyat Malaysia Malu je pas Saya tak tahulah sekolah dekat mana lah Mak Fadli Sari ni Nak kira bil elektrik pun tak boleh Bila bil elektrik pun salah macam mana nak jadi menteri Kalau orang macam ni disuruh jadi menteri kewangan kita mampus Kira beli elektrik yang semudah itu Amat pandali sehari Tak boleh tau Lepas tu nak comparekan pula Beli elektrik tu Orang ada aircon Tiga ekon dekat rumah Setahunnya saya lah Orang susah ni tak ada lah Bayar beli elektrik sampai 400, 500 sebulan Tak ada lah orang, orang Orang susah ni sampai pakai 1800 kilowatt sebulan ni Gila ni Orang yang menggunakan bil elektrik sebanyak gini ni orang kaya, rumah yang besar-besar, rumah banglo. Sebab tu saya kata. Orang yang pas cakap ni adalah rumah pemimpin dia. Pak Ali ni mesti pemimpin pas ni yang dijadikan contoh ni. Jangan-jangan ni rumah Hadi Awang ataupun Tuan Ibrahim Tuan Man. Kalau tak pun rumah Ahmad Fadli Sari. Pas ni pandai penipu pemimpin dia. Dia berlagak alim dekat dia punya walaun tapi mereka balik pakai ekon walaun dia balik rumah pakai kipas kipas daun kayu pula tu walaun dia juga yang kena bodoh mereka buat fitnah nanti walaun dia kutip tin milo nah, sedap lah mereka lepas tu kalau walaun dia yang kena tahan walaun dia yang kena ni dengan polis kena tangkap atau kena saman dengan polis Awalah on dia kena duduk dalam penjara. Awalah on dia sendiri kena tanggung itu semua. Pemimpin mereka tak akan kena. Pemimpin mereka akan buat kutipan tin Milo untuk selamatkan mereka. Ha. Nih, ada itu hari yang kita tengok. Ha. Ada tiga orang wala on dia kena tangkap dan sebagainya itu. Kena dakwa, kena denda dan sebagainya, kena penjara dan sebagainya. Mana ada pas tolong senyap je. Ya? Ha, dia hanya tolong pemimpin dia. Jadi wala on dia jadi bodoh kat situ je. Ya? Walak ke situ ya. Dia tak tahu pemimpin dia. Heh, Ada pemimpin dia yang berbini empat. Ada pemimpin dia yang pakai kereta plate number pun mahal. Pemimpin PAS sekarang ni tengok plate kereta pun takut. Mana ada PAS pakai kancil lagi. <laughs> PAS sekarang ni lah semua pakai bell fire. Ha. Huh. Kereta bertukar-tukar. Plate pun plate beli semua. Itu dia jadi pembanggang tau. Kalau dia jadi kerajaan nanti kau tak tahu lah. Pakai masjid semua balik kan. Masjid bukan masjid yang tahun 90-an. Model baru babe. Jadi itulah saya nak ulas sikit. Ahmad Fadli, sehari kau padam ni lah posting kau nanti kau malu. Makin ramai yang kritik kau nanti. Orang dah gelak engkau tu dah lama banyak lah. Nanti bertambah banyak orang gelak. Okey, itu saja dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.